Hai korang, hari ni Marmi Mariam Kitchen nak share resipi baru, which is omelette toast bread sandwich. Bahan-bahan dia adalah 2 keping roti gardenia, 1 slice cheese, 1 slice chicken sandwich, mayonis, white pepper, salad, daun sup, cili merah dan telur 2 biji. Okey, mula-mula korang kukuhkan 2 biji telur tadi, rincik-rincikkan daun sup dan hiris cili, letak white pepper, lepas tu I tambah lagi black pepper. So korang kukuhkan ke semua bahan ni bagi sekata. Korang panaskan kuali dan letak sikit minyak supaya masa korang masukkan bahan-bahan yang dipukul tadi tidak melekat. Okey, biarkan dia sekejap kering sedikit. Telur tu garing sedikit. Then korang letakkan 2 keping roti tadi ke atas telur yang telah digoreng ni. Lepas tu korang letakkan chicken sandwich tadi ke atas roti. Okay, siap omelette toast bread sandwich from Mami Mariam Kitchen. Okay, korang letaklah hiasan apa-apa dekat tengah-tengah sandwich tu. Salad ke, tomato ke, timun ke. Macam I letak salad, cheese and mayo. So dalam plate tu nak nampak lagi cantik, I letak kentang goreng. So now we can have our English breakfast. Okay, thank you korang for watching Mami Mariam Kitchen channel. Jangan lupa tekan button like and share and subscribe. And jangan lupa komen juga kalau ada apa-apa komen. Thank you, bye-bye. Have a nice day.